Assalamualaikum, anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Honor secara rasminya telah memperkenalkan siri telefon pintar terbaru iaitu Honor 9X dan Honor 9X Pro. Kedua-dua peranti menyertakan skrin 6.59 inci, dijana chip Kirin 810 dan bateri berkapasiti 4000 mAh. Untuk model Honor 9X, ia membawakan pilihan memori sehingga 6GB RAM, storan sehingga 128GB dan kamera utama gabungan 48 dan 2MP. Manakala, Honor 9X Pro pula menampilkan memori 8GB RAM, storan sehingga 256GB serta 3 kamera utama gabungan 48, 8 dan 2MP. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan peranti untuk pasaran tempatan masih belum diumumkan lagi. Seterusnya, MSI kini melancarkan siri komputer riba MSI GT76 Titan untuk pasaran Malaysia. Peranti ini hadir dengan pilihan chip Intel Core i7 dan i9 dan pilihan kad grafik Nvidia GeForce RTX 2080 atau RTX 2070. Untuk paparan skrin, peranti dengan variasi Core i9 menyokong resolusi 4K, manakala Core i7 menyokong 1080p. Harga jualan untuk siri peranti bermula pada harga RM14,999. Mengenai MSI lagi, jenama ini turut memperkenalkan komputer riba di bawah siri Ryder iaitu MSI GE65 Ryder. Ia menggunakan skrin 15.6 inci dikuasakan oleh chip Intel Core i7-9750H, memori 16GB RAM dan storan 1TB NVMe PCIe SSD. Siri ini hadir dengan dua pilihan kad grafik iaitu RTX 2070 yang mana ia dijual pada harga RM9,899, sementara model dengan pilihan kad grafik RTX 2060 ditawarkan pada harga RM8,099. Seterusnya, spesifikasi untuk siri telefon pintar Samsung Galaxy Note 10 kini tertiris di arena web. Untuk model Galaxy Note 10 Plus, hadir dengan skrin 6.8 inci, jenaan chip Snapdragon 855 Plus atau Exynos 9825, memori sehingga 12GB RAM, storan 512GB dan bateri sebesar 4300 mAh. Melengkapkan peranti adalah kamera utama gabungan 12, 16, 12 dan TOF megapiksel dan kamera hadapan 10 megapiksel. Model Galaxy Note 10 pula menyertakan skrin 6.3 inci, jenaan chip Snapdragon 855 Plus atau Exynos 9825, memori 8GB RAM, storan 256GB selain bateri berkapasiti 3600 mAh. Kedua-dua peranti ini akan dilancarkan 2 minggu lagi di sebuah acara di New York. Akhir sekali, Grab kini hadir dengan tawaran promosi #GrabDurian pada 26 Julai sehingga 28 Julai ini. Melalui promosi ini, pengguna boleh menikmati diskaun durian melalui pembayaran melalui GrabPay. Selain itu, Grab turut menawarkan promosi tempahan durian terus ke rumah melalui GrabFood di kawasan sekitar Lembah Kelang. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.